Lebih 2,000 pegawai dan anggota Angkatan Tentera Malaysia ditugaskan di lokasi banjir di Kelantan dan Terengganu. Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Hussein berkata, sehingga kini kekuatan anggota serta aset mereka mencukupi dan proses menangani banjir berjalan lancar. Setakat ini, tiada keperluan menambah aset kerana proses memindah serta membantu mangsa banjir mampu menampung dengan aset sedia ada. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyampaikan sumbangan kepada mangsa banjir di Sekolah Kebangsaan Guam Tinggi, Rantau Panjang, Kelantan.